Tak torak cari angin sekat demo kayo, demo lani tinta. Uh, nyanyi. Ada okay. apa ni cikgu? Duk praktis-praktis sangat ni. sampai. Ha. Ah uh, inilah pakar sebenar oh. dari Barat dari Kelantan. Mana ada Dengan saya, pun. Saya baru belajar ni cikgu. Saya pun biasa-biasa je -biasa, cikgu. Oh, ya. Yeah. Ha. Uh. Oh. Okay. Lepas ni apa yang kita nak buat cikgu Jam? Okey, kita ni kalau tengok pada alat ni lebih alat pada orang yang nak main ni. Oh ya. Yeah. Ha uh, betul. Jadi saya bawa uh, sorelah hari Tina. Uh, oh. untuk untuk sama-sama oh, kita rapan, belajar rapan. ini. Ya yeah, betul cikgu. Ah uh, dipersilakan. Okey. Ha ah, ni oh, dia kan? orang comel. Oh. Ha. Assalamualaikum. Oh. <laughs> Assalamualaikum. <laughs> jadi apa tujuan Eli ada dekat sini ni sebenarnya? Okey Eli, cikgu bawa Eli ni supaya kita dapat sama-sama hari -sama. ni mm? kita belajar tentang apresiasi muzik di Kebarat. Okay, okay. Jadi okey, jadi kita akan tengoklah apa yang kita akan pelajari. Mm. Dari segi genre muzik, uh mm -hmm fungsi muzik dia, cara persembahan uh -huh. dan sebagainya lah Ali untuk Wah, ini. tak sabar jadi dengan alat-alat ni kita akan ada persembahan juga lah cikgu. Betul Ali. <gas> oh, baiklah. Ha, <gas> inilah yang akan kita belajar sama-sama hari ini dalam slot mendengar rendah di Dek TV KPM. Okay, Tapi sebelum itu, kita saksikan profil guru dahulu. Mari. Assalamualaikum. Selamat sejahtera adik-adik dan juga kawan-kawan yang sedang menonton slot mendengar rendah di TV KPM sekarang ini bersama dengan Kak Elie Arifin di sini. Ya, yeah, berbaju kebaya hari ataupun kebarung kita panggil pakaian ini. Pakaian, pakaian tradisional juga kerana hari ini kita akan sama-sama belajar mata pelajaran pendidikan muzik untuk topiknya adalah uh, ensemble DK Barat. Ah, sedondot dengan Cikgu Syam dan juga sama dengan Cikgu Uh, ...megat hari ini. Okey, cikgu. Jadi pendidikan muzik pada hari ini adalah memperkenalkan... ...peralatan-peralatan kita, cikgu, ya? Ya, yeah, betul. Uh, ta tapi sebelum kita berkenalan dengan alat-alatan hmm. kita... ...mungkin cikgu boleh perkenalkan diri cikgu dahulu kepada murid-murid... Yang, uh, ...yang sedang melotot sekarang ini. Bermula dengan cikgu Syam dahulu. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh... ...kepada semua pelajar-pelajar cikgu. Uh, Okey, jadi untuk hari ini kita akan... Uh, saya kenalkan diri dulu saya Nur Hisham bin Muhammad guru pendidikan muzik dari, dari sekolah SMK Tengku Menteri Changkat Jerim Perak. Okey. Baik. Okey, seterusnya terima kasih cikgu. Sama. Kita boleh kenal lagi cikgu Megat pula. Silakan. Assalamualaikum dan, dan salam sejahtera. Uh -huh. uh, saya cikgu Megat Karudin uh, bin Putih dari SMK uh, Taman Permai Asang Kumbang Taiping Perak. Wow, lain-lain negeri juga ni cikgu ya. Ah, kening slang dia, slang dia lain-lain negeri. Wow. Ah, ah, tapi masih dalam sekolah yang sama. Baik, cikgu. Um apa yang murid-murid dapat belajar daripada uh, kita punya mata pelajaran hari ini dan juga topik kita pada hari ini. Okey, baik elite. Jadi kita akan tengok pada lah kita akan tengok pada standard pelajaran yang kita akan belajar hari ini. Mm -hmm. Itu ada lima aspek untuk untuk apresiasi muzik ni. Baik. Okey. Jadi yang pertama sekali adalah genre muzik. Okey. Okay. Yang kedua alat muzik yang kita akan perkenalkan kepada pelajar, maknanya uh -huh. sekurang-kurangnya dia dapat menyebut nama dan fungsi dia lah. Baik. Okey, seterusnya fungsi muzik itu sendiri. Uh -huh. Alright. Baik. Seterusnya cara persembahan dan yang terakhir sekali lah latar belakang muzik. Itu sejarah sember sedikit lah. Boleh. Hmm. Uh. itu adalah standard pembelajarannya. jelah. Ah uh, ya betul. Ah jadi Uh, maksudnya murid-murid yang juga bukan berasal daripada daripada pantai timur pun dapat mengenali secara tak langsung jenis-jenis uh, peralatan muzik yang berasal dari uh, pantai timur juga cikgu. Betul Ali. Uh, baik, okay. baik baik baik. Okey jadi uh, standard pembelajaran yang uh, boleh didapati untuk pembelajaran kita juga apa cikgu? Dia uh, standard pembelajaran ni adalah uh, apa kita panggil uh, kita akan menyatakan, uh -huh. Cikgu Cikgu Gat dan saya akan menyatakanlah uh, aspek dalam DKI Barat ini uh -huh. dan pelajar-pelajar uh, untuk mencapai standar itu, dia boleh mengulas ataupun menceritakan balik uh, apa yang telah dipelajari ini hari ini. Uh, Okey, baiklah. Tak sabar sebenarnya saya, Kak Eli sendiri nak belajar sama-sama dengan Cikgu Syam, Cikgu Megat yang kita sendiri pun dah bersiap sedia ni. Ha, berpakaian tradisional juga. Tapi kita akan berehat seketika, kita akan kembali selepas ini dalam slot Menengah Rendah, Rendah di Dek TV KPM. Ada. Yeah. <laughs> Kembali di slot menengah rendah di Ded TV. KPM bersama dengan Kak Elia Arifin di sini dan juga kita ada dua orang cikgu yang kacak hari ini berbaju tradisional sama dengan Kak Elia iaitu Cikgu Syam dan juga Cikgu Megat. Kerana hari ini kita akan sama-sama belajar mata pelajaran pendidikan muzik. Topiknya adalah ensemble D.K. barat. Ah, yeah, baik betul. cikgu, sebelum kita memulakan pembelajaran Uh, kita nak ingatkan juga uh, macam biasalah biasanya kita kena sentiasa menjaga penjarakan sosial penjarakan fizikal kerap sanitasi tangan cuci tangan dan sentiasa memakai pelitup muka macam Kak Eli Cikgu Megat dan juga Cikgu Syam uh, setiap kali adik-adik uh, nak keluar dari rumah jadi Kak Eli akan sanitasi tangan dahulu kemudian giliran Cikgu silakan Cikgu Okey Mas Eli sama-sama undang sila. Baik, okey. Uh, sangat menarik topik hari ini. Uh, boleh menarik minat murid-murid uh, juga. Saya tak langsung untuk berkecimpung dalam dunia muzik di K Barat ni, cikgu ya? Ya, betul. Uh -huh. yani. Jadi apakah yang perlu murid-murid uh, tahu dahulu perkara pertama sekali tentang di K Barat ni? Okey, uh, kita merujuk kepada standard pelajaran tadi. Baik. Okey. Jadi pelajar-pelajar di rumah uh, khususnya Baik. untuk uh, apresiasi muzik ni. Baik. Ada Okey, jadi murid-murid di rumah boleh tengok kepada dia punya aspek uh, utamalah. Mm -hmm. Ada lima aspek untuk apresiasi muzik. Cikgu Agak mungkin boleh tolong terangkan uh, standar pembelajaran apis, dia. Uh, standar pembelajaran hmm, yang akan uh, dibelajari. Okey, baik. Uh, untuk uh, semua murid yang berada di rumah, standar pembelajaran hari ini ialah uh, 4.1.1 iaitu memberikan ulasan Uh, tentang muzik tradisional Malaysia yang didengar atau ditonton daripada aspek ah uh, muzik, alat muzik, fungsi muzik, cara persembahan dan latar belakang muzik. Ah ha, yang itulah yang kita akan kupaskan sebentar lagi secara lebih mendalam ini ya. Baik. Ha. Wow. Okey, seterusnya Cikgu. Okey, seterusnya Ali. Mm -hmm. Okey, baik. Kita tanpa melengahkan masa lagi kita masuk sedikit kepada dia punya genre muzik dia. Lah. Mm hmm. Okey, genre muzik dia Uh, kita Aida. tengok genre muzik dia. Oh, ada genre muzik uh, yeah, juga betul. ya. Ya, betul. Genre muzik dia. Ah, uh, cikgu Muka, boleh terangkan uh -uh. Music <laughs> Silakan, cikgu. Untuk, uh, genre muzik dia? InsyaAllah. allah Untuk ya genre muzik ya ataupun kita sebut genre lah ataupun genre okey. Uh, perkara yang sama. Uh, sebenarnya genre muziknya ialah sejenis uh, muzik tradisional. Baik. Ya. Sejenis muzik tradisional. Uh, di mana uh, ia di uh, Kembangkan secara turun-temurun dari generasi ke generasi. Ha, itulah yang di boleh didefinisikan sebagai muzik tradisional. Ya. Yeah. Hmm. Okay, seterusnya, Encik Gugat, kita ya. nak tengok juga mungkin kita tengok kepada fungsi muzik itu sendiri. Okay, fungsi muzik oh, di Kebaran. Fungsi, ya, Encik Gugat. Ah, ya. ya. betul. Ha, okay, baik. Untuk fungsi, ya, untuk fungsi muzik di Kebaran sebenarnya, okay, kalau uh, mengikut pada zaman dahulu, uh, muzik di K-Barat ini sebenarnya dipersembahkan ketika habisnya musim menuai. Ya. Mm, baik. Menuai. Uh, disebabkan kalau kita tahu uh, di negeri Kelantan pun, uh, Terkenal juga dengan kawasan penanaman padi. Betul tak, Cikgu Syam? Betul, betul, Cikgu. Uh, ya, sebagai, gua. sebagai seorang yang berasal dari Kelantan ni. Eh? Ya, betul, Cikgu. Ha, betul, kan? Hmm. Uh, kemudian, selain daripada hiburan, ketika selepas musim menuai itu, uh, Muzik di kebarat juga berfungsi sebagai pertandingan uh -huh. ya waktu hmm, sekarang inilah pertandingan untuk ha ya? uh, yeah. so, pertandingan dan juga uh, mungkin boleh dijadikan satu subjek sebab saya sendiri pun sendiri ada belajar uh, yang diajar uh, di peringkat universiti ya hmm hmm, hmm. Uh, dalam negara lah. Baik. Dan dikatakan juga betul kan Cikgu Syam sebelum ni ada juga di uh, muzik di Kebarat ni telah pun dibawa ke antarabangsa. Peringkat antarabangsa. Ya betul Ali. Oh. Kalau kita tengok ada persembahan daripada luar negara contohnya muzik Osama di Barat ni dikembangkan di um, US, uh -huh. USA kan. Mar okay, Amerika Jadi, Syarikat. Ya betul uh -huh. Ali. Jadi ada persembahan tu dia mengambil tema lah. Dia tak main sama macam kita main di Malaysia ni. Baik. Uh, mungkin dia ambil lirik dan juga tema. Menggayakan tangan, uh -huh. cara bertepuk. Oh. Uh, maksudnya uh, perkembangan positif tentang muzik di Kibarat ni. Okay? Uh -huh. okay, jadi muzik di Kibarat ni Ali okay. tak lengkap tanpa alat muzik dia lah. Okey. Uh, Okey. Okay, jadi kita uh, kita tengok sebelum kita pergi kepada alat muzik, kita akan tengok kedudukan cara persembahan. Baik. Uh, ketika persembahan ni ya. Eh? Okey, di mana cara persembahan tu? Susunan uh, apa kita panggil susunan pentas mm -hmm. untuk persembahan di Kebarat ni. Okey, dia ada a uh, Tok Juara mm -hmm. dan juga Tukang Karut. Ha, itu adalah ya, itu adalah penyanyi utamalah. Baik. Uh, tapi uh, ketua tu adalah Tok Juara. Ketua Tok Juara. Uh, Tok Juara okay. akan memimpin satu ensemble tu lah. Okey. Ah uh, daripada pemuzik, awak-awak dan juga uh, Tukang awak. Karut. Oh. Mhm. -mm -mm. Okey, okay, jadi layer pertama dia adalah penyanyi. Uh -huh. Seterusnya, awak-awak uh -huh. dan juga pemuzik. Okey? Eh, uh, okey, seterusnya kita akan tengok kepada alat-alat muzik di Barat. Okey? Okay. Ini okay. yang paling penting sekali. Betul Ali. lagi Ageli kena main. <GAS> ha. Masya-Allah. <laughs> Okey tapi jangan takut cikgu muka ada dia akan ajar. Ah, ah saya saya yakin sebab ada cikgu-cikgu yang hebat ni saya yakin boleh ah, bawa. Lah. insya-Allah insya-Allah insya boleh. Okey. Okay, jadi, jadi un untuk alat muzik di kebarat ni kita ada lima alat utamalah. Okey. Okay. Lima alat utama kalau tengok depan cikgu ni ada ada uh, rebana kita panggil rebana. rebana. Okey. Ada dua jenis ya cikgu? Ya yeah, ada Dua size. Ah ada size. Okey. Adakah The... size memang dua sahaja atau banyak lagi size sebenarnya? Dia dia untuk di kibarat ni dia ada dua lah. Baik. Satu kecil satu yang besar. Okey. Okey dan ada nama tersendiri. Yang pertama Okey. Okey. Hati-hati cikgu, kita kena jaga penjarakan sosial kita. Okey. Baik. Yang pertama apa kita panggil rebana ibu dan ni rebana anak. Okey. Okey. Okey, baik. Okey, yang seterusnya Nelly tahu tak apa ni? Hal apa ni? Ha. Tadi saya salah sebut. Mar Marakas. Okey, good. Pandai sungguh Heli ni. Apa markah nak bagi? Kita bagi dua markah. Sebab dua markah ada dulu. dua. Sikit sangat. Tak apalah, kita bagi dua dulu. Oh, bagi dua oh, dulu. dulu. Okey, so terima, terima kasih okay. cikgu. Okey, good. Seterusnya cikgu kat boleh tunjuk apa benda tu kat depan cikgu? Ha, sebab ah. dia dah dekat. Ah, uh, baik, di dah hadapan cikgu ni untuk pengetahuan murid-murid. Ya. Ah, ini ialah uh, gong eh. mm -hmm. Ataupun uh, kita panggil sebagai tawak-tawak. Hah, tertawa. Juga disebut. ataupun tertawa. Banyak ada sebutan dia tertawa. Okay. Dalam pelbagai buku yang kita tengok ada usi dia ada sebut juga sebagai tertawa ya. Saya pasti setiap okay. Setiap uh, alat muzik macam uh, masih belum habis terangkan lagi cikgu kan? Belum lagi. Okey. Uh, tapi saya nak tanya sedikit. Mm -mm. Saya pasti setiap alat muzik yang uh, disediakan uh, dalam uh, dikir barat ni mm -mm. Uh, mempunyai fungsinya tersendiri. Kalau gong ni apa fungsinya sebenarnya cikgu? Okey, gong ni sebagai uh, kita panggil penanda masalah gong. Ah, uh, biasanya kalau meter 44, yang pelajar biasanya 44 kan. Mhm. Uh -huh. Okey, gong akan main pada note beat yang pertama. Baik. Okey, one, gong lah. Gong, hmm. two, three, four. Gong, two, three, four. Gong. Ha. Okey. Uh, kejap lagi, Ali akan, cik, cikgu akan ajar Ali okay, main. Okey, baik. Okey. Okay. okay. Sambung, cikgu silakan. Okey, seterusnya satu lagi. Cikgu lupa nak tunjuk tadi. Okey. Okey, adalah kita panggil dia sebagai alat muzik canang. Canang. Okey, canang. Lain bunyi dia. Ah, bunyi dia, bunyi dia lembut. Sikit. Ah, lembut. Okey. Uh, seterusnya apa lagi? Ah ini. Ini untuk apa cikgu? Okey, baik. Ini adalah penyedak eh. Penyedak. Okay, ini adalah pe untuk? penyedak. Biasanya alat uh, like muzik uh, di kebarat ni dia mesti dikendurkan selepas main maksudnya kita kena sedak uh, rotan yang ada dalam ni. Baik. Oh. Ah, uh, okay. jadi kalau kita nak tolak dengan jari kita ni, mungkin akan sakitlah. Baiklah. Uh, sakitlah kan. Uh, okay, kena Jadi puat. penyedak ni berfungsi sebagai penolak untuk membantu uh, untuk menolaklah. Kenapa yeah. kita kena kendurkan cikgu? Kerana uh, kalau kita tengok uh, alat muzik membranofon ni, uh -huh. okay, Contohnya rebana ibu, rebana anak ni dia akan uh, apa? menegang bila kita Mem tinggal dia lama-lama kulit dia ni tak tahan lama. Merosakkan kulit ha, lah. Okey, jadi bila kendur dia uh, ini cara salah satu cara untuk melindungi dan menjaga uh, rebana nilah cikgu ya? Ya, betul. Jangka hayat rebana biasanya berapa lama cikgu? Oh, yang tu saya tak pasti. Sebenarnya kalau ikut jangka hayat Aha. kalau a uh, pendidik yang profesional lah Baik. dia dia akan tahu cara bagaimana nak nak menjaga. Nak menjaga dia. Tak boleh tempat yang panas eh. Aha. Ha, kerana dia dia akan menegang. Walaupun mm -hmm. kita dah buang penyedak dia, tapi dia akan meneganglah Baik. bila haa, bila ada tempat yang panas. Ke satu lagi. Ali, Saya nak kelaskan. Mm -hmm. Okay dia ada dua. Kita panggil dua uh, keluarga alat like muzik dalam negara ni. Baik. Okay satu tadi saya beritahu lah uh, mm -hmm. memberan phone. Baik. Rembatan ibu dan rebana anak. Mm -hmm. Okey. Okay satu lagi kita panggil dia apa dia? Cikgu satu lagi kalau dalam ensemble a uh, di ke barat ini uh, ada keluarga idiofon. Okey. Ha uh, idiofon eh. Ya. Mm -mm. uh, dan uh, untuk idiofon ini sebenarnya uh, dia merujuk ataupun konsep dia yang bergema. Uh, contohnya idiofon yang kalau kita boleh tengok di sini. Baik. Ya gong. Mm -hmm. Ya. Dan juga canang. Mm -hmm. Dan satu lagi boleh juga kita masukkan sebagai uh, Marakas ya. Marakas. dalam kumpulan idiofon. Maksudnya yang bergema Eli really, ya. Okey. Yang beranofon tadi yang mengeluarkan bunyi daripada kulit secara uh, asasnya lah. Uh, Baik. untuk klasifikasi alat muzik. Ha. Mm -mm. Okey. Baik, okey. Um, uh, adakah uh, marakas ni pun memang alat yang sangat wajib cikgu ya dalam kita punya um, apa assemble di kibarat ni memang marakas wajib juga. Okey, marakas dia sebagai dia memang lima alat wajib utama. Ini wajib lah. adik-beradik dia lah, ha, yeah, keluarga ya Betul. Dia. Betul. Okey. Okey, jadi seterusnya kita tengok fungsi. Tadi cikgu dah cerita oh. tentang fungsi gong kan? Uh -huh. Okey, sekarang ni uh, fungsi marakas yang unggat. Uh, uh -huh. Mungkin murid-murid nak tahu kat rumah macam mana cara nak main marakas. Satu persatu lah. Satu persatu lah. Kita bagi satu persatu. Untuk marakas hmm. boleh bagi dekat saya sekejap. Ha, satu bagi ah, satu okay. cukup lah weh. Macam konsi dia ke? Ya, semuanya berfungsi ni. Oh, Aku ah. bagi satu lah. Ah, boleh. Boleh. <laughs> dia tak akan. Boleh. Okeylah, uh, untuk Marakas, a uh, biasanya dia akan memainkan detik ya. Aku. Okey. 1 and 2 and 3 and 4 and 1 and 2 and 3 and 4 hmm. and. Tapi Uh, ...merujuk kepada not yang pendek-pendek. Dia tak pakai... ...macam kita main canang tadi... ...mungkin kita gunakan kerucut. One, two, three, ah, ah, ah. four. One, ah, ah. two, three, four. Sebenarnya canang pun tadi... Uh, ...kita boleh juga bermain... Uh, ...seperti marakah juga. nak pendek-pendek. Mm -hmm. Dan satu lagi... ...sebelum kita terlupa... Mm. Uh, ...untuk uh, rebana tadi... ...mungkin kita tak sentuh tentang fungsi dia kan? Mm -hmm. uh, tapi bagaimanapun ...dalam ensemble di K-Barat... Uh, ...sebenarnya yang diterangkan dengan... Cikgu Hisham tadi uh -huh. Itu merupakan Rebana yang sebenar Baik Tetapi uh, Kita Yang ada pada saya ini Ialah rebana Melayu Ataupun uh -huh. kita panggil Rebana perak lah Kita kata Sebab okay. uh, kita dari perak Kita bawa Rebana perak lah <laughs> <laughs> uh, Kan okay, Betul juga cikgu ya Ha uh, Okey jadi Fungsi rebana Yang ini sama Rebana perak pun sama Sama lah juga Rebana ibu dan Juga anak tu Sebenarnya fungsinya ialah Memainkan Rentak Oh okay, ya Rentak tapi rentak rambang apa rambang yang rambang... Di... Ha, rentak apa yang kita main Cikgu Ngkat? Uh, Okey, uh, kalau untuk uh, ensemble di Kek Barat, uh, kebiasaannya ataupun secara asasnya, uh -huh. uh, ia akan memainkan uh, rentak rambung. Hmm. Rambung. Uh, uh, walau bagaimanapun, mengikut uh, sekarang ni dia telah pun di -kan dan pelbagai boleh kita masuk Yelah. kalau kita ha -ha. dengar dalam lagu-lagu rock pun betul, betul kumpulan Khalifah ke ha -ha. ada lagu-lagu. Lagu, -lagu, lagu nasyid kan? pun ada. Ya, ha, boleh. Betul. Boleh sebenarnya. Uh, Jadi kalau kita nak adaptasikan baik jadi perbezaan rebana perak dan rebana yang berada di depan cikgu Gusham ni adalah saiznya sahaja. Ah uh, saiz dan juga inilah ketebalan ah uh, ketebalan, ketebalan uh, kan. Ketebalan dan coraknya bunyi dia lebih kurang sama juga kan? Ah uh, sama juga. Cara main dia berbeza Adi. Oh cara uh. main berbeza. Uh, kalau kata rebana Melayu tu kita boleh main secara duduk atas bangku tapi kalau yang ni kita perlu uh, apa uh, mute dia menggunakan lutut-lutut uh, kita. Oh, maksudnya kita ingat. kena bersila uh, di bawahlah. Uh -huh. uh, maksudnya macam tulah. Okey. Uh, kalau kita tengok uh, rebana ni dia bersaiz nipis, uh -huh. okay. okay? lebih nipis lah daripada okay. rebana Melayu tu. Okay. Jadi, nipis ketebalannya mem, uh, adakah mempengaruhi bunyi juga? Betul ya. Oh dari segi maksudnya lagi nipis lagi lagi tinggi bunyi dia. Dia bukan macam tu. Maksudnya teknik main tu berbeza berbeza. berbeza. Okay. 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 Seterusnya so, kita ada canang dan juga gong. Ya. Yeah. Uh -huh. Okey eh? jadi Ali. Ha. Uh -huh. Ada kita kena tanya sedikit ni Adi ni. Alamak cikgu. Ha uh, dia nanti dia lupa ke apa yang kita ajar ni? Bukan? Ada soalan tak? Saya hmm, nak uji saya ke ni? saya ada satu soalan. Boleh cikgu. Alah mudah saja apa yang kita dah uh, telah pun pelajari tadi sebentar tadi. Ha uh, ini tu yang saya nak tanya pun ya. Okey okey. Okey baik. Uh, pada pendapat Eli lah. Ha uh, ini ulangnya yang tadi. Okay. Apa pun sebenarnya saya dah terangkan dah tadi. Ah okay. uh, pada pendapat Eli, mengapakah DKI Barat tergolong dalam uh, genre uh, muzik uh, tradisional? Oh, tadi saya rasa cikgu Syam ada bagi tahu pasal um, genre muzik ni. Baik. Um DKI Barat tergolong dalam genre muzik tradisional kerana Uh, diperkembang sejak turun temurun dari satu generasi ke satu generasi. Ah cikgu Megawa bagi tahu juga pasal perkara ini. Betul ke? Okey, cikgu tadi uh, Eli tadi dah pun rakam apa yang saya Ah cakap saya tadi? ambil Oh, tak, balik. Ah, Okey, <laughs> okay, cikgu Jam, mana okay. cikgu Jam. Jam. Okey, kita bagi dua markah kepada Eli. Baik. Okey, terima kasih di atas soalan tersebut cikgu. Ya, ini bermakna kita nak berehat seketika. Ah, sebab selepas ini kita akan Uh, mendalami lagi berkenaan dengan Osambol di Kibarat ini. Jadi teruskan menonton slot Mendengar Rendah di Dek TV KPM. Jangan ke mana-mana. sekarang kerana kita dah nak memulakan pembelajaran kita sekarang ini untuk mata pelajaran pendidikan muzik. Topiknya adalah ensemble DK Barat bersama dengan Kak Eli, Cikgu Syam dan juga Cikgu Megat. Baik Cikgu, tadi kita dah mengenali dah peralatan muzik dan juga fungsi-fungsinya. Jadi sebelum kita mendalami lagi tentang ensemble DK Barat ni Cikgu, saya nak tahu juga latar belakang di Barat ni sebenarnya daripada mana asalnya dan apa yang um apa kata punca boleh wujudnya dikil barat ni. Okey, yang tu kita bagi kepada pakarlah, cikgu Mukta. Oh, cik cik, cik cik. dia memang pakar. Esok eh, eh, cikgu Husain mesti cik. bagi kepada saya eh. Tak apa, kejap lagi saya buat okay, okay. Saya okay. bagi tahu benda lain. Okay, okay. Cikgu macam uh. pakar lain, cikgu Mukat pakar lain Okey, silakan cikgu Mukat. baik, terima kasih. Ali. Okey, untuk a uh, dikil barat, uh, dikil barat ini sebenarnya mengikut beberapa sumber yang ada uh, kalau daripada segi pembacaan ada tiga buah lah yang saya baca sebenarnya banyak lagi ya. Uh -huh. berdasarkan semua-semua tersebut, ah uh, Barat uh, berasal dari kampung-kampung Melayu di selatan uh, negara Thai eh. Ya. Okey, kemudian ada juga sebutan Barat tu pun dia uh, dah ada dah maksudnya kita kata memberikan identiti kepada Dik Barat tu sendiri. Uh -huh. Kalau macam uh, kalau uh, seperti mana yang saya tahu sebelum ini untuk Barat Uh, bermaksud negeri Thai mm -hmm. ya ada juga satu lagi barat mengikut satu versi yang lain uh, bermaksud selatan dalam bahasa Siam Baik. ya uh, kita kata bahasa Siam tu maksudnya uh, bahasa negara uh, rasmi negara Thai lah oh, okey okay. dan juga uh, menurut sumber yang saya baca juga a uh, di barat a uh, diperkenalkan oleh Haji Mak Saleh bin Haji Ahmad ya mm -hmm. Haji Mak Saleh bin Haji Ahmad ataupun uh, dikenali dengan Pak Leh Tapang ha mm -mm. dan juga a um, Incek Husin Mat Not Lombong ha Mok Nak Lombong ha minta maaf Mok Nak Lombong Nok Lombong ha Lombong Lombong okey baik baik Naq Lombong ha, okey eh ada dua tadi ha? tokoh tokohlah mm -hmm. ataupun tokoh dik barat yang hebat di Kelantan ya ha, okey ha, selain itu juga dik barat juga dipanggil sebagai dikir karut ha sebab apa pada pendapatnya sebab apa ada dikit karut sebab, uh, di sebab uh, apa kenapa dipanggil dikit karut dipanggil dikit karut ha. cikgu Syam ada idea ke mungkin kenapa dipanggil dikit karut adakah ditanya Lili tu nak bagi jawap ha. nak bagi ha. masa saya boleh jawapan ke okey okay, okay. sebab saya biasa tengok dikit barat juga hmm. biasanya dia banyak uh, dikit karut dia banyak mengarut tapi mengarut tu maksudnya dia bercerita Betul, ya. betul betul. Cikgu. Mengikut tema yang dipertandingkan. Ah bukannya mengar mengarut ya jangan salah faham ya Adi adik. Ah ya, ya, ya. maksudnya dia bercerita, menyampaikan aa, cerita. Cerita. Dan juga dengan ada kehadiran seorang yang dipanggil sebagai tukang karut dalam sebuah di mm -hmm. Ya. Dan juga terdapat aa, beberapa orang tokoh aa, tukang karut yang terkenal. Eh? Aa, ada nama Semanwa Bulan, mm. ya. Aa, Dolah Kulat Malam. Mm -hmm. Okey. Awang ikan duyung dan juga usin ikan mas. Okey, baik. Kemungkinan juga, berkemungkinan juga, dikir berasal juga daripada perkataan zikir, eh? okey, okay. zikir yang diamalkan oleh umat Islam lah. Mm -hmm. Mungkin dia disesuaikan dengan dzikir Barat. barat. Asalnya daripada zikir, kemudian dikir. dia disesuaikan dengan dzikir Barat. Baik, okey. Itu adalah antara latar belakang dzikir Barat yang kita dapat pelajari. Jadi mm -hmm. mungkin Uh, kita nak mengenali pula ah, macam uh, pakaian di kira-kira Barat ni. Biasanya ada adakah sama macam pakaian kita hari ini, cikgu atau mm -hmm. ada perbezaan sedikit ke macam mana? Okey baik untuk pakaian Lily mm -hmm. kalau kita tengok pada uh, paparan paparan okey slide kita uh, okey okay, jadi dan uh, ini ada dalam buku eh pelajar-pelajar mm -hmm. pelajar boleh tengok di mana dua penyanyi tadi tukang karut dan uh, Tuk juara dia akan pakai pakaian yang berlainan warna. Okey. Okey okey. Jadi, Banyaknya. okay, dan seterusnya pemuzik dan juga awak-awak tu dia akan pakai baju yang sama, sama. warna lah. Okay. Baik. Ha, jadi kita nampak ke pelbagai warna dan juga kemeriahan, uh, kemeriahan dalam satu-satu ensemble tu boleh kaitkan dengan dikibarat lah. Ila. Ha. Sebab dikibarat pun lagu dia meriah kan. Betul. Ah. Ha, Di mana? Awak-awak tu akan menggayakan tangan, eh? kiri, Aa. kanan, Aa. tepuk, okay? ah, ah. Ha, sahut-sahutan daripada nyanyian untuk juara ataupun tekan karut. Lah. Baik. Okey. Seterusnya Eli, kalau kita nak pergi lebih lanjut, mungkin kita boleh tengok lagi uh, apa kita panggil uh, nyanyian daripada uh, apa muzik. Uh, muzik di kebarat ni dia ada uh, lagu buka panggung. Okay. Uh, di mana lagu. muzik buka panggung eh? Baik. A uh, ataupun buka panggung. Uh, muzik buka panggung ataupun kita panggil uh, bertabuh uh, sebelum menyanyikan lagu tu uh -huh. uh, akan ada muzik bertabuh. Ah ha, okay. okay. Jadi murid, murid murid pasti nak dengar muzik bertabuh ni. Mm -hmm. Okey. Ha, kalau boleh kita pasang untuk murid-murid rumah boleh dengar muzik bertabuh ni. Baik. Ah ha, okey okay. Itu adalah muzik bertabuh. Hmm. <laughs> ini muzik dia? Ya betul Ali. sembah. Ada ah, tiba. Betul. Ah. Tu ajak sama juga cikgu ya. Sama-sama. Ah, sama. sama, sama. Haa, uh, muzik itu. Okey, dia uh, bermula dengan rentak yang uh, perlahan. Baik. Uh, lepas tu lebih rancak, lebih rancak dan henti, dia akan berhentilah muzik itu dan uh, nyanyian akan dimulakan. Ah. Uh, macam Lina nyanyi tadi lah bila dah berhenti, ah uh, dia rehat sekejap, ah, uh, masuk nyanyian. Masuk terus. Uh, Okey. ah oh, baik, menarik, menarik, baik kita dah mengenali pakaian kita dah mengenali uh, muzik pemuzik dan awak-awak dan seterusnya apa kaitan uh, kedua-dua ni cikgu mungkin adalah ada macam satu keluarga ke atau macam mana ke uh, ataupun bagaimana macam mana untuk uh, untuk uh, maksud... ialah uh, pemuzik dan awak-awak ni kan okay. uh, kiranya mereka ni diwujud uh, mereka ni perlu berada dalam sambal dikibarat barat ni Hmm. Adakah mereka dikategorikan sebagai keluarga ke atau macam mana? Okey, untuk uh, sesuatu assembly tu dia awak-awak mm -hmm. ni sangat perlu eh. Baik. Dan jumlah awak-awak tu perlu perlu lebih daripada 10 lah barulah dia lebih meriah assembly tu di kebarat tu eh. jadi awak-awak uh, ni akan uh, uh, diberi apa? Kita panggil arahan mengikut ketua atau kita panggil tuk juara. Okey. Uh, jadi keje lagi kita akan dengar macam mana nyanyian untuk juara. Oh maksudnya uh, nyanyian tu akan disahut oleh awak-awak selepas nyanyian tok juara okey hmm. okey okay. kita boleh dengar ke sekarang ataupun okey boleh boleh Ali bagaimana uh, bunyi tok juara tu okey kecak eh kota juara. Ya, betul. Ha, jadi kalau tu, uh, perbezaan dengan tukang karut bercerita, dia lebih mendedai juga ke atau lebih bagaimana? Okey, macam ni. Uh, untuk uh, untuk juara, biasanya nyanyian tu dia akan nyanyikan lagu yang dah siap-siap ada lirik. Baik. Ha, jadi, beza dia dengan tukang karut. Tukang karut dia akan menyanyikan lagu melalui Se spontan. secara spontan. Betul, hmm. Okay, jadi, mungkin Encik Gumbukat boleh ceritakan sedikit tentang tukang karut. Lah tukang karut ke atok yora tadi tukang uh, khairit uh, tukang karut, karut. Oh, karut. okey okay. uh. baik murid-murid uh, sekalian uh, dan juga eli baik uh, baik untuk tukang karut ni sebenarnya uh, dia uh, beliau merupakan seorang yang berkebolehan dalam mengimprovisasi uh, baik-baik lirik sebenarnya uh, idea adalah berdasarkan pada idea uh, beliau sendiri a uh, maksudnya Seseorang itu dia mesti tahu lepas itu apa yang dia akan uh, cakapkan ataupun uh, berbalas balas secara berbantun yang tu. Yang mm -hmm. kemudian uh, apa yang dilontarkan uh, oleh beliau juga akan dinyanyikan semula oleh awak-awak. Mm -hmm. Ya? Jadi awak-awak ni juga dia peranan dia mengikut uh, tok juara pun dia ikut, mm -hmm. tukang karut pun dia ikut. Uh, jadi dalam kon uh, konsep muziknya ataupun uh, istilah muziknya dipanggil sebagai penyanyi chorus, lah. Baik. oh. Ya, itu awak-awak ya. Okay. tadi itu tukang karut yang maksudnya kepentingannya uh, di situ apa yang dipentingkan beliau mestilah seorang yang uh, berbakat. Uh -huh. Dan juga pandai mengimprovisasikan baik-baik lirik dia mengikut idea beliau sendiri. Okey. Okay. Boleh tak kalau saya macam nak defini, bukan definisi lah macam nak nak uh, me, uh, samakan tugas tukang karut ni dengan boleh dikatakan kalau secara modennya adalah seorang rapper. Ya, betul. Boleh cikgu kan? Ya, tapi ini betul. tradisional. Ya, punya versi. Ah. Apa ni nyanyikan? Yang asal tadi nyanyikan oleh Tok Jora tapi di improvisasikan oleh tukang karut tadi. Ya, boleh juga. Macam Ideli itu pun memang terbaik. Betul juga cikgu ya. Betul, secara moden dan tradisional lah ya. ini. Ha, okay. Baik, baik. Okey, baik. Seterusnya cikgu, hmm, kita nak dengarkan uh, Bagaimana bunyi tukang karut ni sebenarnya? Okey boleh. Kita akan dengarkan. Oh, oh belum dengar audio tukang karut karutnya betul. saya dah terlupa. Ha, tak apa, tak apa. Mari kita sama-sama dengarkan. Terima kasih, selamat Sambut oleh awak-awak juga. Ya betul. Awak-awak ni kerja dia sebagai pe, uh, juru meriah untuk hmm. satu ensemble tu. Dia akan nyanyi saut-sautan ikut gaya lah. Baik. Okey dengan gaya tepuk, gaya tangan, okey tarian dia. Hmm. Okey, kalau pertandingan tu dia uh, satu markah lah untuk awak-awak ni. Baik. Uh, okay. Saya pada muzik dan juga uh, penyanyi peny eh. Ya. Baik. Alright, okey. Biasanya cikgu akan um, uji saya tau. Apa yang saya faham daripada pembelajaran daripada Uh, secara keseluruhan untuk uh, segmen kali ini. Ha. Okey, Cikgu Mugat. Ini cikgu ada uji untuk saya okay, juga ke? Okey, baik. Kalau kita ambil segmen selepas ini boleh tak? Boleh, Sikit cikgu. Je, sikit cikgu. Je, dia. Tak ada masalah. Sebab apa sahaja ada. untuk cikgu Mugat. Masih untuk break sekarang saya rasa. Boleh. Oh, kita berehat seketika, ah, cikgu. Ya, ya, ya. Kita kembali selepas ini uh, di Selat Mendengar rendah didik TV KPM. Jangan ke mana-mana. mendengar rendah didik TV KPM bersama Kak Eli, Cikgu Syam dan Cikgu Megat sebenarnya kami bertiga ni tak sabar sangat ha, nak buat persembahan dekat adik-adik dekat rumah yang sedang menonton sekarang ini, tetapi sebelum itu kita nak sambung pembelajaran kita berkenaan dengan mata pelajaran pendidikan muzik, topiknya adalah Asamble Diki Barat, silakan Cikgu Syam atau Cikgu Megat, nak sambung Cikgu Syam dulu eh. kan, ha, silakan Okey, untuk uh, kali ni kita akan tengok kepada PBD untuk segmen keempat ni. Baik. Okay. Jadi ada lima soalan cikgu nak tanya Eli kali ni. Okay. Sama ada Eli ingat ke tak apa yang kita dah belajar, belajar hari ni. Okey. allah boleh kot. InsyaAllah. allah ha? Jangan suka. takut Eli. Ha? Cikgu bagi markah untuk Eli. Wah, ada markah. Ha, ada markah. Baik. Okey, untuk soalan pertama Eli. Okey, nyatakan gelaran yang diberikan kepada individu yang mendahului nyanyian dalam dikibarat. Individu menyanyi dalam dikir barat. Ya, yang di, uh, mendahului. Mendahului nyanyian. Ha, tadi kita dah dengar kan. Dia ada dua. Penyanyi hmm. ada dua tok juara dengan tukang karut. Ha, yang mana satu? Yang mendahului pastinya tok juara. Saya gugat. Betul ke? Betul dua tak? Markah. Wow. Dua markah. <laughs> Okey. Tadi, dah, <laughs> tadi dah campur tadi dah berapa dah? Dua markah. Ha. terima kasih cikgu. Okey. Okey. soalan kedua yang seterusnya Baik. adalah nyatakan gelaran yang diberi, yang diberikan kepada individu yang membawa mesej nyanyian di dalam Osamba di Kibarat. Ha. Apa dia? Uh, uh, soalannya uh, gelaran yang diberikan kepada, kepada individu, yang membawa mesej nyanyian, mesej nyanyian. Ya. Yeah. Kalau dah Tuk juara tukang karut. Okey. Betul, Betul ke cikgu? Gadget, Kita nak tambah apa? Dua ke tiga? Dua. Ah, dua. Aja. Dua, dua markah markah juga. Dua angka. Yes. Okey. Good. Okey, soalan seterusnya. Okey, namakan kumpulan penyanyi yang akan menyahut lirik Tok Juara. Hmm, kalau ha. dah kumpulan penyanyi tu hanya tinggal awo-awo. Ya. Betul juga? Senang budak bijak. Ya. <laughs> senang, senang. Okey. Berapa markah ni cikgu? Dua markah. Dua markah, dua markah dua. juga. Ah. Okey. Okey, yang seterusnya. Okey, kali ini kalau betul yang ni, yang kelima tu confirm betul lah. Insya-Allah. Okey, kerana anika pilihan eh. Okay. Ini adalah contoh pentaksiran yang guru-guru dan murid-murid boleh buat. guru-guru uh, okay. biasanya boleh buat dalam Google Form dan sebagainya. Baik. Okey. Uh, namakan dua jenis alat muzik uh, a dalam ensemble dikibarat. Barat. Uh, okey, apa dia oh. Ellie? Semestinya uh. rebana ibu dan rebana anak. Ah, ana. okey, bagus Ali. Berapa markah Ungat? Tadi dah 2, 4, 6, 8 markah. Lapan markah. 8 markah. Terima kasih. Okay. Soalan terakhir. Soalan terakhir, apakah fungsi di Barat selain daripada pertandingan? Tanya. Semestinya jawapan yang tinggal hanyalah hiburan. Okay. hiburan. Betul, Cikgu? Betul. Dah tentulah, ya? Dah, dah berapa ya. dalam markah? Dah dapat 10 markah 10. untuk CBD. Yes. Okay. Terima kasih. Ha, jadi kita akan bagi hadiah pada Alice sekejap oh. lagi. Okey. Okey, hadiahnya adalah uh, Kejap lagi, Ali. Kejap Bukan Sebuah lagi. kereta? <laughs> sebuah rumah tak ada. Okey. Misteri. Ah? Huh? Misteri. Misteri. Uh, wow. Misteri. Mm, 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 mm. Baik, baik. Okey, Cikgu secara keseluruhan mungkin Cikgu boleh rumuskan uh, Okay, itu, kita Okey, sebelum tu a Ali. Baik. Uh, kita a uh, guru-guru di rumah okay. boleh juga mengambil bahan-bahan ni daripada apa dia Cikgu mengat? Daripada oh, sumber. Yeah. Okey, untuk guru-guru uh, yang berada di rumah, kita boleh mengambil Uh, sumber tersebut daripada sumberku uh, dot -e, uh dash, DL. Uh, dash uh, dl dot edu dot ny hmm. eh? Di portal Delima. Ya, ya betul. betul. Baik, okey. Boleh dapatkan latihan pengukuhan terhadap pembelajaran kita hari ini di sumberku di portal Delima. Baik, okey. Okay. Rumusan cikgu, mungkin secara keseluruhan apa yang boleh dirangkumkan cikgu? Okey, cikgu Gad, boleh mulakan dulu. Saya. Uh -huh. Uh, untuk uh, DK Barat sebenarnya uh, DK Barat ni uh, dia akan memberi uh, pelbagai nilai estetika kepada penggiat-penggiat mm -hmm. ataupun murid-murid yang uh, berada di rumah sekiranya kita melibatkan diri dalam kebulanan DK Barat uh, apa yang dapat dicungkil di situ ialah nilai keterampilan diri di mana jati diri kita mm -hmm. uh, okey kemudian juga disiplin seterusnya kerjasama sebab dalam sebuah dikibarat itu dia memerlukan kerjasama mesti betul. dia kena hmm. selari semua kalau hmm. tidak tak akan jadi ya. betul cikgu okay. dan juga satu lagi kreativiti melahirkan kreativiti contohnya kalau kita macam kita nak latih seorang murid menjadi tukang karut hmm. dia perlu kreatif hmm. dalam sebuah dikibarat itu itulah antara yang boleh di dipulihkan daripada Dikir Barat ni. Dikir Barat. Sedikit okay. mungkin saya. sedikit rumusan pada Cikgu Syam. Okey, untuk saya ini, Ali, seperti yang saya nyatakan isi pelajaran kita, pelajar-pelajar sebenarnya patut menghargai lah uh, sambut tradisional kita di Dikir Barat, uh, khususnya yang kita belajar ini daripada segi genre, kita tahu daripada turun-temurun dan mesti diteruskan uh, untuk ke generasi yang akan datang supaya uh, Dikir Barat ni kita tidak lapuk di telang uh, zaman, zaman okey ha, jadi antara itulah mm. uh, daripada kita mesti tahu daripada segi sejarah dia fungsi muzik okey mm. jenis alat muzik pakaian pakaian betul Ali. latar belakang mm -mm. dan sebagainya baik cikgu secara keseluruhan saya punya markah cikgu boleh berikan tadi dah dapat 10 mm -mm. Ha, yang sebelum-sebelum ni pun yang saya teka marakas ni Mm, mm dapat dua. Mm Saya -mm. ha, keseluruhannya um, latihan yang telah saya jalankan, berapa markah cikgu bagi kat saya? Okay. apa Berapa markah tadi? Saya ha, pun jadi... dah tak ingat. Tadi yang ingat sepuluh je? Sepuluh, ha, campur dua, campur dua. Enam uh, belas. Uh, campur dua, ya betul. Enam belas. Enam belas markah okay. untuk Eli. Yay. Yes. Terima so, kasih Eli. cikgu. Okay. Okay, jadi okay. Eli. Baik cikgu. Uh, terima kasih banyak-banyak Cikgu Syam mm -mm. dan juga Cikgu Megat mm -mm. kerana sama-sama mengajar kita berkongsi ilmu dan info berkenaan dengan Assemble Diki Barat mm. uh, topiknya dalam mata pelajaran pendidikan muzik. Jadi kita akan akhiri slot mendengar rendah di TV KPM kita dengan persembahan Diki Barat daripada Cikgu Syam, Cikgu Megat dan juga hmm Kaili sendiri yang akan memainkan marakas dan juga gong. Ya, betul. Jadi, Cikgu Syah akan bermain canang serta Cikgu Megat akan bermain rebana. Jadi, kita jumpa lagi di Slut Mendengar Rendah di Dek TV KPM. Assalamualaikum. Bye. Okey. Okey, ready? siap? Baik, Cikgu. Silakan ada seko anak tupa atas jula mu